Itulah sebuah video memaparkan tindakan beberapa sekolah melawungkan kunut nazilah sebelum memulakan perlawanan dalam acara kejohanan sukan melibatkan pelajar sekolah. Tindakan mereka menyebabkan Mufti Negeri Terengganu segera menegur perbuatan tersebut yang mana kunut nazilah tidak sesuai digunakan pada kejohanan sekolah seperti itu. Menurutnya, kunut nazilah sepatutnya digunakan untuk mendapatkan bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala atas bencana ataupun kezaliman yang menimpa umat Islam dan bukannya untuk pertandingan sesama murid. Allahumma